peluang kerja, gaji RM100, makan sendiri. Apa punya Tauki? Kelulusan darjah 1 sekolah Melayu. Aku darjah 2. Belum periksa, aku dah berhenti. Darjah 1. Oh, boleh. Tinggi 5 kaki, 2 inci, 3 suku. 5 kaki, 2 inci, tak ada. 3 suku. Ada. Berat badan 56 kaki. Apa dah macam daging pula kaki. Kebolehan tahan maki. Tahan maki. Oh, boleh lah. Peluang kerja.